Friday. Hai, anda bersama saya Mazira Majid dalam segmen Friday. Hari ini saya nak masak nugget ayam homemade. Pada anda yang suka makan nugget ayam tapi tak nak beli selalu sebab dia mahal, anda boleh cuba resepi ni dekat rumah. Dan bahan-bahan dia adalah isi ayam, garam, lada sula, bawang putih, telur ayam, serbuk roti dan juga acuan untuk kita buat nanti. First step yang kita perlu buat adalah blend bahan-bahan dekat sini selain daripada acuan dan juga serbuk roti. Jom kita blend. Langkah pertama, kita blend dahulu isi ayam, bawang putih, garam, lada sula dan juga 2 biji telur ayam. Pastikan anda blend sampai dia betul-betul lumat. Macam ni ha. Kemudian kita masukkan ke dalam bekas yang sesuai untuk proses seterusnya, iaitu mengukus. Ha, kita perlu kukus separuh masak sahaja. Agak-agak dah separuh masak tu, bolehlah kita sejukkan terlebih dahulu. Bila dah sejuk, bolehlah kita masukkan ke dalam acuan yang kita suka. Tak kisahlah nak buat bentuk apa pun, make sure ianya tak terlalu besar sangat. Kemudian kita boleh golekkan nugget tadi di atas serbuk roti dan pastikan ianya rata. Bila minyak dah panas, kita dah boleh start menggoreng dan pastikan anda goreng dia sehingga warna keemasan macam ni ha. Lepas ni dah tak payah beli nugget, boleh buat sendiri. Dah siap pun nugget ayam homemade yang kita buat tadi. Dan sekarang saya nak rasa, nampak lagi berasap. Tekstur dia yang rangup dekat luar dan isi yang sangat padat dekat dalam. Bawang putih tadi memang bagi kita bau dan juga aroma yang sangat wangi. Dan juga lada sula tadi memberi perasa supaya dia taklah tawar. Dan anda boleh cuba resepi ini dekat rumah untuk seisi keluarga, anak-anak anda mesti suka. Itu sahaja daripada saya, Mazira Majid untuk Friday. Bye-bye. Thanks guys for watching this video. Don't forget to subscribe our YouTube channel and see you guys next week. Bye-bye.